apa itu trend? Okay, sebenarnya trend tu adalah arah. Okay, so arah yang kita nak tahu market tu nak ke mana. Macam contoh, kalau kita tengok daripada charting ni, kita akan nampak starting daripada tahun 95 hingga 96 ni, market tengah uptrend. Okay, daripada uptrend ni, dia berubah arah pula. Starting daripada 96 bulan March, Februari atau March ni, dia jatuh ke bawah. So downtrend. So downtrend maksudnya market jatuh lah. Okay, then bila kita tengok sini, ini adalah sideway period. Kalau kita tengok daripada starting point daripada April 96 hingga April tahun 97, market tengah sideways. Okay, so maksudnya sideways tu market dia tak ke mana lah. Daripada bawah ni dia naik ke atas, betul dia jatuh ke bawah semula. Okay, okay, last kali adalah uptrend. Okay, bila kita tengok uptrend ni, dia starting point daripada bawah sini naik ke atas. Okay, so inilah uptrend. So ini salah satu contoh untuk apa kita panggil, contoh untuk trend, arah lah, arah untuk market tu yang kita nak masuk trading. Okay, kalau daripada chart kita akan, cara kita nak determine trend tu adalah contohnya sebagai macam ni lah. Okay, saya ambil daily chart sebagai kita punya contoh. Alright, so daripada daily chart ni, kita cuba tengok daripada sini. Okay, contoh untuk charting ni, dia daripada sini. Daripada starting point 2 Januari 2020 hingga ke line sini. Jan 2020 hingga Mei 2020. Okay, boleh kata dalam tempoh ni jugalah, dalam tempoh 5 bulan market tengah downtrend. Kita ambil contoh soya bean oil eh. So soya bean oil futures untuk bulan Julai ni lah, market tengah jatuh ke bawah. Okay, dan yang kedua, market dalam keadaan sideways. Bila kita tengok contoh ni, market boleh kata dalam keadaan sideways lah. Okay, saya tukar color dulu. So yang ni saya tukar pergi color hitam lah, so supaya nampak lebih clear sikit. Okay, then last kali daripada sini naik hingga ke atas ni, ni uptrend. So saya tukar color juga, pergi color biru. So nampak, daripada downtrend, sideways, lepas tu dia bertukar arah ke uptrend pula. So maksudnya ini tengah jatuh lah. So ini market tengah sideways, dan yang last kali market tengah uptrend. Kalau kita tengok contoh yang daripada slide saya bagi tadi, okay, lebih kurang sama juga, downtrend, sideway, lepas tu dia berubah arah ke uptrend pula. So inilah cara yang kita nak tahu. So direction-direction ni lah kita kena tahu sebelum kita masuk ke dalam market. Okay, kenapa? Sebab ada pepatah daripada orang putih tu kata dia, kita kena ni lah, ride the trend until it's bend. Okay, jadi bila kita masuk trading, macam contoh market tengah downtrend tapi kita nak masuk buy, so kita dah boleh kata kita salah lah. Okay, kita buat analisis, kita nampak dia akan jatuh tapi kita pergi masuk buy pula, then kita buy masa longer term tu downtrend. So memang boleh kata kita, nak kata salah tak lah, mungkin kita tangkap correction je. Okay, sebenarnya kita dalam trading ni lebih better untuk kita tangkap correction dia punya salah satu trend tu. Okay, reason dia kenapa, kalau lah kita punya entry tu betul, then kita boleh maximize kita punya profit tu lebih besar compare daripada yang masa downtrend lepas tu kita masuk buy ke. Okay, melainkan kalau dia jadi macam ni lah. Kalau kita tengok contoh daripada charting ni, bila dia pecah naik atas ni, dia break naik atas, then yang itu dia berubah arah lah daripada downtrend ke uptrend. Okay, yang ini boleh kata minor uptrendnya ni. Okay, so yang ini major uptrend. Okay, so major uptrend maksudnya dia lebih panjang lah compare dengan yang minor macam ni.